Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan bincangkan learning outcome 7.2c, state the condition of constructive and destructive interference. So dalam remarks dia ada tulis emphasize on path different and its equivalent to phase different. Jadi saya akan bincangkan apa itu path different dan the equivalent to phase difference terlebih dahulu. So yang pertama sekali mari kita consider dua source of light, S1 and S2. So let's say that these sources of light meets at point on a screen and we name it as point P. So untuk S1 ke point P dia melalui jalan ini. Manakala untuk S2 sampai ke point P, source to travel on this path. So visually kita boleh nampak bahawa S1 travel less than S2. So S2 needs to travel more to reach the same point P. Now that's what we call the path difference. Beza laluan di antara S1 dan S2. Apa dia beza laluan? Secara visual ni kita boleh nampak beza laluan bagi kes ini adalah seperti ini. S2 berjalan lebih, laluannya lebih sebanyak delta L. Apa dia delta L? Delta L is the difference between S2P minus S1P. Now, usually, path different kita sebut dalam in terms of wavelength. So, for example, path different delta L is equals to 1 wavelength. So, usually kita akan sebut begitu. Satu wavelength bersamaan dengan the equivalent of phase different. So, S1 dan S2 mempunyai beza fasa. Kalau wavelength dia, kalau beza path different dia lambda, maka beza fasa phase different yang saya labelkan dengan simbol phi ini macam simbol bagi magnetic flux sebenarnya, tapi ini bukan magnetic flux, ini phi, beza fasa, beza angle di antara S1 dan S2 adalah kalau wavelength lambda, beza fasanya adalah 2 pi. So kalau 2 lambda, maka beza fasanya adalah 4 pi radian. Kalau lambda 2 pi radian, 2 lambda 4 pi radian. So itu sedikit berkaitan dengan path different dan juga phase different. Okay, kenapa kita nak bincang tentang path different dan phase different? Because we want to discuss about the condition for constructive and destructive interference. When we discuss condition for constructive interference and destructive interference, kita nak tengok apa dia value delta L bagi setiap kes. Berapa path different yang menyebabkan berlakunya constructive interference dan berapa path different yang menyebabkan berlakunya destructive interference. Dan juga kita nak tengok berapakah phase difference untuk berlakunya constructive dan destructive interference. Bincang dalam learning outcome seolah-olah ada dua saja. Yang ini constructive dan destructive. Tetapi jangan lupa bahawa case kita boleh jadi in phase dan juga anti phase. Dua source yang saya lukiskan tadi, S1 dan S2 boleh jadi in phase sefasa dan juga S1 dan S2 boleh jadi anti phase. Dia berlawanan fasa. So, secara visual kita boleh tengok. Let's say we have two sources
the blue one and the red one. With the blue one is S1 and S2. Now, apa yang dimaksudkan dengan sefasa? Sefasa maksudnya dia mempunyai phase yang sama. Kalau merah naik, biru pun naik. Kalau merah turun, biru pun turun. So, dalam kes ini, dia dipanggil sefasa, in phase. Manakala, kalau saya terbalikkan pula, dalam kes ini, kita panggil dia anti-phase. Anti-phase maksudnya dia berlawanan fasa. Yang merah nak naik, yang biru nak turun. Yang biru nak naik, yang merah nak turun. So, bagi kedua-dua phase, in phase dan anti-phase, kedua-dua kes ini boleh berlaku constructive dan destructive interference. Mari kita tengok dalam kes in phase. Ini, apabila keadaan ini berlaku, maka berlakunya constructive interference, yang mana peak bertemu peak. So, akan berlaku constructive interference. Tetapi, dalam kes yang sama, saya tak terbalik pun sebenarnya, dia masih lagi in phase. Tapi dalam kes yang sama, dia boleh jadi destructive, constructive dan destructive semula. Dalam kes anti-phase, boleh jadi destructive, constructive dan destructive. So, apa dia perbezaan laluan yang menyebabkan berlakunya constructive dan destructive interference? So, let's say these two waves meets on a screen at a point on a screen. So, sepatutnya kedua-dua wave ini datang daripada sumber yang berbeza. S1 dan S2 ada jarak. Tetapi untuk perbincangan kita, saya tegakkan wave ini untuk kita mudah nampak perbezaan fasa dan perbezaan laluan, the path different. So, ini adalah bagi kes in phase. Kedua-dua wave mempunyai fasa yang sama. So, sekarang ini telah berlaku constructive interference pada screen. Yang ini, pada screen, kedua-dua wave bertemu peak and peak. So, peak bertemu peak constructive dan kita tengok perbezaan panjang di antara wave ini. Yang merah ada 1, 2, 3, 4, 5 setengah lambda. Dan wave yang kedua S2 ada 5 setengah lambda juga. So, kalau kedua-duanya ada 5.5 lambda, for S1 and S2 is 5.5 lambda. Therefore, the path different. Beza panjang S1 dan S2. Ada buku panggil path length. Beza panjang di antara L1 dan L2 adalah 5,5 tolak 5,5. Semua orang boleh bagi tahu dia kosong. So, bila lagi boleh berlakunya constructive interference bagi kes kedua-dua wave yang in phase. So, dia boleh berlakunya constructive interference pada point ini. Okay, so pada point ini nampaknya kedua-dua peak bertemu peak. So, peak and peak will interfere constructively. So, ada tak perbezaan panjang bagi kedua-dua wave ini? Bagi wave yang merah, panjangnya adalah 5.5 lambda. But for the second wave, S2, kalau kita kira 1, 2, 3, 4 setengah. So, 4.5 lambda. Therefore, the path difference between S1 and S2 in this case is lambda. Agak-agak apa yang seterusnya? Destructive, constructive. Bagi kes ini pula, S1 is 5.5 lambda, manakala S2 is 1 lambda, 2 lambda, 3.5 lambda. So, saya boleh kata beza panjang di antara merah dan biru, the path difference is 2 lambda. Dan saya rasa kita boleh
Estimate apa yang berlaku seterusnya. Perbezaan fasa bagi constructive interference if the two sources are in phase is perbezaan path difference between two sources in phase. Yang seterusnya adalah 3 lambda, 4 lambda, 5 lambda sekiranya kita nak dia berlaku constructive interference. Therefore, saya boleh conclude condition for constructive interference for two sources that are in phase is m lambda, in which m is equals to 0, 1, 2, 3 and so on. So dalam table tadi saya boleh tulis for constructive interference, the condition for constructive interference for two sources that are in phase is m lambda. 1 lambda sama dengan 2 pi. So the phase difference between the two sources should be m times 2 pi. So itu in phase constructive. Bagaimana pula condition bagi destructive interference bagi two sources that are in phase? So kita tengok balik kita punya wave. Akan berlaku destructive interference apabila puncak bertemu dengan peak bertemu dengan trough. Okay, so ini constructive and this is destructive. So apakah path length, the path difference between these two sources? So in this case, we already know that S1 is 5.5 lambda. But S2 in this case for destructive interference satu, 2, 3, 4, 5 lambda. So the path difference delta L between the two sources sekiranya untuk dia berlaku destructive interference adalah half lambda. So when is the next point akan berlakunya destructive interference? So itu yang pertama. Dan ini adalah point yang kedua. So kita tahu bahawa S1 is 5.5 lambda, but S2 is equals to 1, 2, 3, 4 lambda. So in this case, kita dapati bahawa delta L is equals to 1.5 lambda. Dan yang seterusnya dalam kes ini pula kita dapati yang merah 5.5 lambda, but the blue light, the blue source, the blue line is 1, 2 and 3 lambda. So S2 is 3 lambda. Therefore, the path difference between source S1 and S2 is 5.5 minus 3 is 2.5 lambda. So I can conclude that untuk destructive interference, if the two waves are in phase, delta L is equals to half lambda, 1.5 lambda, 2.5 lambda, 3.5 lambda, 5.5 lambda, or m plus half lambda. So, saya boleh tulis pada saya punya table, the condition for destructive interference if the two sources are in phase is m plus half lambda. So, bagi phase difference, therefore, is m plus half 2 pi radian. Okay, so itu condition bagi
two sources that are in phase bagi case constructive dan destructive interference. Bagi antiphase, okay, so saya boleh tunjukkan sebenarnya, tetapi video ini akan jadi berjam-jam, okay. Dan saya tahu pelajar semua sedang kebingungan bilalah nak habis. Okay, so bagi ini in phase dan ini antiphase. So dalam kes antiphase dia terbalik pula. Okay, so ini antiphase destructive. Atas 5,5, bawah 5,5. So delta L 0. Atas 5,5, bawah 4,5, delta L lambda. Okay, so kita nampak beza dia lambda. So dalam kes ini sebenarnya bagi konstruktif dan destruktif dia punya condition dia terbalik. Okay, dengan in phase. So bagi two sources that are antiphase, for constructive interference dia bukan M lambda. Delta L bagi constructive interference antiphase is M plus half lambda. Kalau destructive interference bagi source in phase M plus half lambda, bagi antiphase the destructive interference the condition is M lambda. So begitu juga dengan the phase difference bagi constructive interference antiphase is M plus half 2 pi radian, manakala destructive interference bagi two sources that are antiphase is M times 2 pi radian. Yang mana dalam kes ini M is equals to 0, 1, 2, 3 and so on. So itu sahaja video untuk condition for constructive and destructive interference. So tadi panjang pasal saya cuba nak buktikan tentang pengiraan M lambda dan tentang apa nama, the path length, bagaimana boleh kita katakan M lambda dan juga lambda. Saya harap you dapat ideanya, dan kalau tak dapat pun amat penting untuk kita hafal pattern condition bagi constructive interference dan destructive interference bagi kedua-dua source in phase dan juga anti phase. Itu saja untuk video kali ini. Terima kasih.